awak untuk bahagian sini, awak kena fakturkan guna kalkulator lah. And then untuk negatif 3 per 2 dan 1 ni, basically, untuk 2x tambah 3 tu, awak kasih sama dengan kosong. So, nanti awak dapatlah x sama dengan negatif 3 per 2. Yang sama dengan 1 tu datang daripada yang x tolak 1 sama dengan kosong. So, dapatlah x sama dengan 1. So, nilai yang kita cari ni, kita akan letakkan dalam kita punya table of sign tau. So, saya ajar tadi kita buat number line kan. So, saya guna pakai pen biru bukan ni. Okay, so buat number line. And then, number line kan, sekejap kapal terbang. And then, number line kan daripada negative infinity sampai positive infinity. Lepas tu, antara dua nombor yang negative 3 per 2 dan juga 1 yang kita jumpa, siapa yang datang dulu daripada negative infinity? So, kita jalan lah dari negative infinity ni. Of course, kita akan jumpa dulu dengan negative 3 per 2. Lepas tu, kita jalan lagi. Of course, kita akan jumpa positive 1. So, daripada positive 1 sini, jalanlah sampai infinity. So, daripada yang kita dah buat ni, kita masukkan dia dalam kita punya table of sign. Nombor-nombor ni. So, kita akan ada kat sini negative infinity, negative 3 per 2. Kemudian, negative 3 per 2 sehingga 1. And then, dari 1 sehingga positive infinity. Dan, saya ajar sudah, untuk infinity, always open bracket. So, untuk negative 3 per 2 dan juga 1, kita akan refer semula dekat yang kita dah susun ni. Okay, saya suka buat kotak sebagai rujukan. So, kita ada equal sign kan dekat inequality tu. So, kita akan letak open bracket dekat negative 3 per 2 dan juga 1. So, test value awak masukkanlah apa nombor yang berada di antara interval tersebut. So, negative 3 per 2 ni adalah negative 1.5. So, sebelum negative 1.5 ada negative 2. So, dekat sini antara negative 1.5 dan juga 1, of course akan ada kosong. So, kita letaklah test value kita kosong. Dan selepas nombor 1, kita ada nombor 2. Kita cari nombor yang mudah saja. Lepas tu, masukkanlah kita punya test value ni dalam kita punya x ni. Okay. So, contoh kalau saya masukkan dalam 2x tambah 3. So, saya akan dapat negatif 2, 2 darab negatif 2, negatif 4. Tambah 3 dapat negatif 1. So, kita letaklah negatif. And then, kosong tambah 3, positif. And then, sini pun positif. So, kita letak isi je. Ni bukan macam ni, cikak. Dekat bahagian bawah ni, kita tulis balik produk highlight. Produk yang saya highlight kuning ni, nampak tak ni? Ni soalan kita. Kita tulis balik dekat bahagian yang saya tanda pangkah tadi tu. Ha, so, kita tulis dia macam ni. 2x tambah 3, x tolak 1. Mesti tulis, kalau dia darab, tuliskan darab lah macam ni, kurungan tu. Ha, kalau kurungan tu dalam bentuk fraction, tulislah dalam bentuk fraction. Kemudian, kan tadi faktor, contoh kan, untuk yang kolom pertama ni. So, kan faktor pertama 2x tambah 3 tu negatif kan? And then x tolak 1 pun negatif. So, sebab dia darab, hubungan dua faktor ni darab. So, kita darabkan negatif, darab negatif. So, akan dapat positif. And then, positif darab negatif, negatif. Positif darab positif, positif. So, ni yang saya cakap tadi, kita punya jawapan dekat bahagian bawah mesti berselang-seli. Dan jawapan yang kita nak pilih nanti bergantung kepada kotak kuning tu juga. So, kotak kuning tu dia nak greater equal 0 kan? So, greater equal 0 means positif. So, dekat jawapan kita, interval yang bagi nilai positif adalah ini dan juga ini. So, interval dia, so answer kita adalah negative infinity sehingga negative 3 per 2. Dan interval yang kedua adalah 1 dan infinity. Untuk combine jawapan jika ada dua interval, always combine menggunakan union. Macam tu sahaja ya, cik kak.